Thank you. اللهم عليكم وسلم على بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وخاتم المرسلين نبينا وقدوتنا وقره اعيننا محمد ابن عبد الله الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على هديهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمين المسلمين rahimani warahimukumullah tuan-tuan dan puan-puan yang Allah kasihi sekalian alhamdulillah pada malam ini kita dapat uh, menyambung kembali uh, pengisian tentang kronologi kisah Nabi Allah Musa alaihi wassalam yang malam ini merupakan pertemuan kita siri yang ke-32. Ya, siri yang ke-32 yang mana pada minggu lepas. pada minggu lepas uh, 15 hari bulan Januari tanggal 12 Jamadil akhir kita tidak dapat bertemu Namun begitu alhamdulillah pada malam ini dalam kita kesibukan dalam banyak perkara yang perlu diuruskan kita dapat uh, apa mencuri-curi waktu kita kita dapat susun waktu kita sekejap saja tidak lama yang mana kita akan menyambung kembali uh, kronologi kisah Nabi Allah Musa alaihi musallatu wassalam Nota ada diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan ingin merujuk kepada nota yang saya akan paparkan sebagai rujukan pengisian kita pada malam ini, boleh ambil di link Google Drive yang telah dikongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Siri 32 pada malam ini kita nak menyambung kita nak menyambung yang mana kita telah sampai kepada kisah kita dah sampai kepada situasi yang mana Nabi Allah Musa sebelum ini telah di telah membawa 70 orang ya daripada kaumnya untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di Gunung Tursina. Ini seperti mana yang kita telah pelajari pada siri yang ke-31 berdasarkan kepada surah Al-A'raf ayat 155. Maka 70 lelaki ini yang kita telah sebut pada kelas yang lalu merupakan yang terbaik yang paling terbaik di kalangan Bani Israel ketika itu yang 70 orang lelaki ini mereka bukanlah yang menyembah apa patung uh, anak lembu as-samiri. Jadi ketika mana mereka berada di atas gunung Tursina, kita telah sebut pada kuliah yang lalu akhirnya Allah taala meminta kepada mereka supaya membuat uh, aku janji untuk mereka mengamalkan berpegang teguh kepada isi kandungan Taurat yang Taurat itu mengandungi hukum hakam, mengandungi hikmah, mengandungi rahmat Allah Subhanahu wa taala ketika mana Allah taala dah angkat gunung Tursina itu berada betul-betul di atas kepala mereka. Okay. Jadi maklumat ini kita telah pelajari pada siri yang ke-31 pada kelas 2 minggu yang lalu. Malam ini kita akan menyambung kepada setelah 70 orang lelaki ini bersama dengan Nabi Allah Musa alaihi wassalatu wassalam mereka turun daripada gunung Tursina maka mereka kembali menemui uh, Bani Israel yang lain maka berlaku pula selepas itu beberapa perkara oleh Bani Israel uh, sebab tu Bani Israel ini mereka ini terkenal dengan sikap perbagai karena daripada satu kepada satu masalah daripada satu kepada satu masalah kalau kita pernah pelajari sebelum ini ingat tak mula-mula kerana bani israel ini telah ditunjukkan pertamanya ketika mana mereka berjaya menyemberangi laut ketika dikejar oleh firaun mereka bertemu dengan satu tempat yang tempat itu menyembah patung-patung sehingga mereka minta kepada Nabi Musa nak buat patung yang sama tetapi mereka tidak berjaya akhirnya tak lama kemudian berlakulah pula pada peristiwa penyembahan patung anak lembu seperti mana yang kita telah kupas sebelum daripada ini apa lagi berlaku berlaku pula peristiwa yang kita akan mulakan pada malam ini sila lihat kepada uh, kepada carta alih yang saya paparkan iaitu Bani Israel mereka meminta kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam untuk melihat Allah secara nyata. Ha, maknanya mereka nak minta kepada Nabi Musa supaya Allah Ta'ala ni munculkanlah diri dia. Mereka nak tengok dengan kedua biji mata mereka. Ini adalah permintaan yang sangat apa? Yang sangat berat. Mereka minta dekat Nabi Musa. Peristiwa ini jika kita ikut susunan catat alihnya Wallahu ta'ala a'lam ya. Allah lebih tahu ketepatan dia yang mana yang betul situasinya. Ini hanyalah uh, kajian, hanyalah perkara yang diisytihadi oleh para ulama. Ia berlaku setelah 70 orang lelaki Bani Israel yang naik ke gunung uh, di atas gunung Tursinah itu bertambah Musa maka setelah mereka balik berlakulah permintaan daripada Bani Israel kepada Nabi Allah Musa. Maklumat ini boleh dirujuk pada surah yang kedua, ayat 55. Surah yang kedua maknanya suratul Baqarah, ayat 55. Ha, bermula fasa Bani Israel ini, memang kita akan jumpa banyak dalam suratul Baqarah. Suratul Baqarah, surah yang kita kata, boleh kita katakan suratul Baqarah ni surah yang memang ayatnya banyak menyebut tentang karakter Bani Israel. Kalau kita kalau kita pelajari uh, tentang penurunan surah Al-Baqarah kan surah Al-Baqarah turun setelah Nabi berhijrah. Maknanya surah Al-Baqarah mula turun setelah Nabi sampai di Madinah. Di Madinah ada siapa? Di Madinah Nabi bersama dengan orang Yahudi. Kenapa kisah Bani Israel ia banyak juga disebutkan dalam surah Al-Baqarah adalah sebab untuk memberitahu kepada orang-orang Yahudi yang ada di zaman Nabi saw macam mana perangai mereka, macam mana sikap tok moyang korang yang dulu. Sebab tu turun dekat surah Baqarah tu kisah Bani Israel. Banyak kisah Bani Israel dalam surah Tul Baqarah. Kenapa? Ha, dia punya mesej dia sebenarnya Allah Ta'ala nak beritahu kepada orang-orang Yahudi yang ada dekat Mekah tu. Kau tengok darah daging korang macam mana, perangai datuk nenek moyang macam mana, ha, sebab itu nanti kita akan baca ayat dia, Allah Taala mencerita tentang kisah Bani Israel dalam suratul Al-Baqarah. Okay. Uh, saya punya suara kurang jelas eh. Ha? Huh? Okey, start jelas. Alhamdulillah. Ada yang kata kurang jelas ni, maksudnya kenapa? Kurang jelas eh? Kejap eh. Kejap, kejap. ya. Yeah. Okey, saya tak gunakan headphone. Saya harap tuan, -tuan dengar. Jelas eh? Okey. Jelas Ustaz, jelas. Okey, jelas. Um, Okey. kisah Bani Israel yang kita akan rujuk pada malam ini, kita akan merujuk ayat-ayatnya banyak dalam suratul Al-Baqarah. Okey, jadi kisah permintaan yang sangat pelik daripada Bani Israel di zaman Nabi Allah Musa adalah untuk melihat Allah secara nyata mari kita baca ayat nombor 57 muka surat 8 jika kita merujuk di dalam uh, maafkan saya bukan 57 uh, ayat nombor 55 sehingga ayat nombor 56. Tapi kita rujuk dulu ayat nombor 55. Okay. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qultum ya Musa." Dan ingatlah ketika kamu semua berkata, "Wahai Musa." Okey, cuba tuan-tuan perhatikan baik-baik ya. Pada perkataan qultum kamu berkata. Okey, tuan-tuan, tuan, -tuan, tuan, -tuan perhati kita kita perhatikan baik-baik. Ini kan ayat Quran. Betul tak? Maknanya Quran ni turun pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tetapi Allah Taala cerita kisah Bani Israel kepada orang-orang Yahudi yang ada dekat Madinah. Kenapa kita kata dekat Madinah? Sebab surah Al-Baqarah adalah surah Madaniyah. Surah yang turun selepas hijrah. Okay. Cara Allah Ta'ala cerita nak mengimbau kembali kisah nenek moyang orang Yahudi ni Bani Israel ni Allah menyebut menggunakan istilah kamu dan ingatlah ketika kamu berkata sedangkan sasaran ayat dia kepada orang Yahudi masa hidup di Madinah mereka ke tak terlibat dengan peristiwa Bani Israel betul tak itu kes nenek moyang mereka. Apa babitkan dengan mereka? Tapi kalau kita baca ayat dia, ayat dia macam Allah Ta'ala kata mereka. kan? Dan ingatlah ketika kamu berkata. Sedangkan mereka mereka tak hidup zaman nenek moyang mereka Bani Israel zaman Musa. Tetapi kenapa Allah kata kamu? Dan ingatlah ketika kamu berkata tu sebenarnya Allah Ta'ala nak bagi tahu kepada orang-orang Yahudi adalah nenek moyang kamu dulu. Zaman Nabi Musa dulu pernah berkata, pernah minta. Tapi kenapa guna kamu? Kenapa tak guna ayat? Dan ingatlah ketika nenek moyang kamu dulu berkata. Kenapa kata kamu? Kerana Bani Israel ini perangainya tingkah lakunya mempunyai kesamaan. Sebab itu kalau ada orang Yahudi sekarang mereka menganggap mereka adalah bangsa yang terbaik kalau kita belajar habis kisah Nabi Musa ni memang kalau kita jumpa uh, kisah Nabi Musa kisah Bani Israel ini malam ni kita akan jumpa pelbagai nikmat yang Allah beri kepada Bani Israel. Ha, tetapi mereka jangan terlupa apakah kesalahan yang mereka dah buat? Ha, jangan ingat ya Allah nak bagi nikmat-nikmat nikmat nikmat nikmat. Jangan ingat daripada nikmat nenek moyang dapat tu menunjukkan bahawa kami adalah bangsa yang terpilih. Ha, tetapi mereka lupa bagaimanakah perjalanan pemberian antara satu nikmat kepada satu nikmat itu yang mereka yang itu yang mereka sepatutnya ingat. Jadi Allah Taala minta kepada orang-orang Yahudi ingat balik semula ketika mana kamu berkata, maknanya nenek moyang kamu dulu pernah berkata kepada ya Musa, wahai Musa. Secara tak langsung kan? apa tanggapan orang yahudi kepada nabi muhammad maksud dia maksud dia adalah macam mana nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu kisah nenek moyang mereka macam mana nabi muhammad ni tahu ha, sepatutnya mereka kena mengakui bahawa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu ini adalah daripada allah jadi Nabi Muhammad ini adalah seorang Rasul. Jadi Allah Ta'ala sebut mengimbau kembali apa yang berlaku kepada Bani Israel zaman Nabi Musa. Mereka pernah berkata kepada Musa, Lan laka. Kami tidak akan beriman kepada engkau. Ha. Bayangkan tuan-tuan dan perempuan. Kan? Bani Israel ni mereka dah nampak dengan kedua biji mata mereka. Mereka dah bersama dengan Nabi Musa lama kan. Sewaktu so, mereka duduk kat Mesir lagi. Sewaktu so, mereka melarikan diri daripada Fir'aun kan. Tapi mereka boleh kata, kami tak nak beriman kepada engkau. Hatta sehinggalah narallah hajahrah. Sehingga kami dapat melihat Allah dengan jahar, dengan jelas, dengan nyata. Di sini tidaklah menunjukkan kepada jatuhnya kepada kafir. Tetapi menunjukkan kepada sikap yang teruk yang ada pada Bani Israel kan mereka ni minta kepada Nabi Musa satu benda yang sangat berat untuk mereka dapat melihat Allah mereka nak Allah Taala tu munculkanlah diri dia nak tengok siapa siapa Tuhan Musa ni siapa Allah tu mereka nak tengok dengan kedua biji mata mereka sehinggakan mereka mengatakan apa kami tak akan percaya kepada engkau Musa kami tak akan benarkan engkau Musa kami tak nak beriman kepada engkau Musa selagi kami tak dapat tengok Allah dengan jelas setelah permintaan itu diminta oleh Bani Israel apa yang Allah buat fa aqadhat maka dengan sebab itu faa maka dengan sebab itu kamu telah disambar oleh saiqah iaitu petir wa antum tanzurun sedangkan kamu melihat peristiwa disambar petir itu. Jadi kalau kita baca ayat ni ayat 55 ni kita akan Uh, dia ada kemuskilan sedikit Pada ayat ni kemuskilan seperti apa? Kerana mereka melihat Sedangkan Allah kata Secara pantas mereka disambut oleh petir Dalam masa yang sama mereka melihat ha, Melihat tu siapa yang lihat? yang kena sambar petir itu tentulah yang minta permintaan itu kepada Nabi Musa. Tapi siapa yang melihat tu? Wa antum tanzurun tu. Wa antum tanzurun tu kata para ulama tafsir, orang yang samalah yang minta permintaan tu yang kena sambar petir tu. Jadi macam mana nak macam mana kita nak fahamkan ayat ni? Maka kata Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khadi di contohnya Syekh Salah menyebutkan bahawa dia tak mustahil dia boleh berlaku dalam masa yang sama nampak peti tu datang maksudnya orang yang disambar peti tu dia nampak peti tu datang dekat dia ha, itu maksud dia sedang kamu melihatnya ha, ada setengah para ulama tafsir wallahu taala alam mereka mengatakan masa orang lain kena sambar petir, orang yang tak sambar petir tu nampak. Ha, faham tak? Dia nampak orang lain sambar petir tu. Wallahu taala alam. Ya, boleh jadi ketika mana mereka nak disambar petir, mereka nampak Petir tu. Okey, itu ayat nombor 55. Jadi Allah Taala nak orang Yahudi ni mereka uh, mereka belajarlah Ha, tentang sikap nenek moyang yang nenek moyang mereka yang mereka telah minta untuk melihat Allah. Kemudian apa yang berlaku kepada Bani Israel yang disambar petir tu? Kalau kita baca ayat nombor 56, Allah mengatakan thumma kemudian. Akala guna thumma kemudian menunjukkan ada satu tempoh yang agak lama. Ha, selepas disambar peti tu, ada tempoh ambil masa sedikit, kemudian ha, baru berlaku peristiwa apa? Ba'ithnakum min ba'di mautikum. Kami bangkitkan kamu sesudah kamu mati. Kalau kita baca pada ayat ini, jumpa perkataan mautikum, kamu mati. Menunjukkan bahawasanya, Bani Israel yang kena sambar petir tu sebenarnya mereka dah mati. Selepas kena sambar petir tu mereka mati. Sebab dalam ayat 56, 56 sebut, mautikum selepas kamu mati kamu mati ni sebab apa sebab disambar petir tadi tu tapi Allah bangkitkan Allah bangkitkan tu maksudnya Allah hidupkan semula setelah kamu mati disambar petir nah bab mati inilah yang para ulama di kalangan ilmuan di kalangan mufassir mereka berbeza pandangan. Adakah yang disambar petir itu, mereka sebenarnya hanya pensan, dia tak mati tapi dia pensan. Lalu Allah sedarkan dia daripada pensan. Ada sebahagian ulama' tafsir kata, tak, memang dia mati tapi Allah hidupkan kembali wallahu taala alam peristiwa uh, menghidupkan orang yang pernah Allah matikan ada sebenarnya dalam beberapa kisah antaranya kalau tuan-tuan pernah ingat ya kisah Allah taala pernah uh, matikan seorang lelaki yang dia lalu sebuah kampung, sebuah bandar. Dia dimatikan oleh Allah seratus tahun. Lepas tu Allah Ta'ala hidupkan dia balik selepas seratus tahun. Okey, para ulama sebut namanya Uzir. Tapi tidak dapat dipastikan adakah lelaki yang mati 100 tahun itu dia adalah udzur namanya wallahu taala a'lam tapi memang ada dalam quran kisah seorang lelaki yang dia lalu satu tempat dia rasa macam dia timbul persoalan dalam hatinya macam manalah tempat ni kalau Allah nak hidupkan semula manusia-manusia dia selepas mati tiba-tiba Allah matikan dia terus lepas tu Allah hidupkan dia balik selepas 100 tahun jadi kata kata saya solah pada ayat ni memang yang disambar peti tu memang dia mati. Tapi mati dia bukanlah mati uh, seperti mati orang mati yang roh keluar daripada badan yang kita sedia maklum tu. Tapi mati dekat sini adalah mati yang special, mati yang mati yang cara mati yang khas yang Allah buat. Ada para ulama kata dia pensan. Ada para ulama kata dia memang mati real, mati Allah hidupkan balik. Ada para ulama kata dia bukan mati seperti mati orang mati yang meninggal nyawa keluar pada badan tu. Tapi adalah mati yang Allah khususkan. Ha, seperti mana kisah lelaki yang dia mati 100 tahun tu. Okay, ini adalah ulasan sesolah Uh, dalam kitab Qasasul Qurani, Wallahu taala alam kita pun tak dapat nak uh, tak dapat nak memilih pendapat yang mana, ya yeah? kerana apa? Uh, kerana mati dekat situ kita tak dapat penjelasan yang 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 lebih konkret. Maksudnya tidak ada ayat Quran lain yang menyokong. Lepas tu tidak ada hadis yang terang-terang sebut memang mati secara mati hakiki tu. Tapi Quran memang sebut min ba'di mautikum selepas mati. Ha, para ulama kata tak mustahil pun sebab kalau dia boleh mati Allah boleh hidupkan balik. Okey tetapi yang pasti yang kita tak boleh tolak fakta mereka yang minta nak tengok Allah secara nyata ni mereka telah disambut oleh petir sama ada mereka memang mati ataupun mereka pingsan dalam waktu yang lama kemudian Allah Taala hidupkan mereka kembar, kembali kenapa Allah hidupkan mereka kembali la'allakum tashkurun supaya kamu ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala makna cerita kesimpulan dia adalah yang disambar petir tu akhirnya mereka Hidup kembali Allah bagi nikmat Kepada mereka, mereka boleh hidup Kembali, setelah dipanah Oleh sa'iqah Oleh petir okay, Itu ayat 55 Dan ayat nombor 56 Jadi dekat catat alih tu Yang kita dah sebut tadi yang inilah ayat ni Kita dah sebut Alhamdulillah Bani Israel tadi, ni selesai dah Ya yeah. Ha, lepas tu mereka disambar petir kemudian dihidupkan semula pun dah selesai. Kita nak sambung kepada peristiwa yang berikutnya apa lagi yang berlaku pada Bani Israel. Apa yang berlaku kepada mereka. Kalau mengikut uh, kajian yang dibuat oleh Dr. Salah Al-Khalidi beliau kata selepas peristiwa di Sambar petir ni Allah Ta'ala memberikan mereka nikmat yang lain iaitu Allah memberikan mereka satu teduhan daripada awan dan Allah beri mereka makanan yang istimewa makanan tu adalah makanan yang terbaik kepada Bani Israel Namanya adalah Adalah Al-Manna Was-Salwa Kita akan kupas insyaAllah Sebentar lagi okay. Ini kita kena rujuk Pada ayat 57 Jadi kalau kita tengok pada susunan dia Tengok pada susunan dia uh, Mula-mulakan ayat 55 Lepas tu ayat 56. Lepas tu ayat nombor 50 57. Dan ha, dapat, dapat ikuti kan eh? insyaallah boleh boleh faham okey kita rujuk ayat 57 untuk lebih jelas lagi kita kena baca ayatnya dan terjemahannya dan apakah tafsiran di kalangan para ulama tafsir Ayat 57 ni, kalau buka Quran, boleh jumpa pada muka surat yang ke-8. Ya, muka surat yang ke-8. Tapi sebelum kita sambung cerita yang uh, mereka dapat makanan yang istimewa, mereka dapat teduhan mereka dapat makanan yang istimewa ni, uh, kita nak, sebelum saya terlupa, kalau kita ditanya, ataupun kalau kita nak tanya kenapa Bani Israel tu mereka nak beria-ria sangat mereka nak tengok Allah jawapannya wallahu taala alam saya tidak mempunyai jawapannya kenapa pertama tidak dijelaskan oleh Allah di dalam mana-mana ayat Al-Quran sebab apa Bani Israel nak tengok Allah. Dalam hadis Nabi SAW yang sahih pun tidak menyatakan apa alasan mereka nak tengok Allah secara nyata. Tapi kalau kita bergantung kepada sumber pengkhabaran orang-orang Yahudi, Ataupun sumber Israelian adalah jawapan dia. Tapi kita disiplin kita bab-bab riwayat Israelian ni kita tak gunakan secara putus dalam kita mendapatkan suatu maklumat sebab kita tidak tahu maklumat tu benar ke maklumat tu tak benar. Jadi kita tawakuf. Kita tidak jadikan uh, riwayat israiliyat yang menyebut sebab apa mereka nak tengok Allah tu maka kita tidak akan bincangkan pada malam ini. Kenapa? Kerana yang pertama kita tak tahu lagi fakta tu betul tak betul, betul tak. Jadi kalau benda tak pasti buat apa kita ulas panjang lebar ambil masa panjang tapi tak pasti faktanya. Yang kedua, yang kedua. Hmm Allah Taala tak cerita, nabi tidak cerita, maknanya sudah pasti perkara itu tidak penting untuk kita ambil maklum. Jadi kita tinggalkan. Jadi kita terus pergi kepada ayat 57. Wadhallal Wadhallalna Alaikumul Ghamam Dan Kami Telah payungi Maknanya kami telah Wadhallalna Kami telah naungi Kamu Al-Ghamam Al-Ghamam Ya, Al-Ghamam ni dia macam Uh, dia dikaitkan juga macam As-sahab Awan lah Jadi Allah kata Dan kami telah payungi kamu Kamu tu Maksudnya Bani Israel Nenek moyang Orang Yahudi Allah taklah cerita dulu Kami telah payungi kamu Itu Bani Israel Di zaman Nabi Musa dulu Dengan awan Al-Ghamam ni adalah As-sahab Dengan awan Kenapa Allah Taala nak bagi teduhan kepada Bani Israil? Kenapa dia jadi nikmat teduhan? Okey. 57 ni berlaku perbezaan sebenarnya di kalangan para ulama tafsir. Ada para ulama' tafsir mengatakan Bani Israel dapat naungan Al-Ghamam ni Awan ni adalah setelah mereka tersesat Selama 40 tahun Di uh, kawasan Padang Pasir Tih Yang mereka nak masuk, yang mereka tak nak masuk Palestine tetapi ada para ulama mengatakan mereka dapat teduhan awan ni bukan masa kisah itu tapi ketika mereka berada di uh, di Sinai tu di Sinai tu ha, maksudnya di di maksudnya ketika ma ketika mana mereka uh, berada pada situasi sebelum mereka masuk Palestin. Ha kita kena tahu cerita dia ya. Nanti kita akan masuk kepada fasa mereka akan masuk ke Palestin. Jadi sebelum ke Palestin tu mereka berada di mana? Ha, inilah yang dibincangkan. Jadi kawasan yang mereka berada ni adalah kawasan padang pasir yang panas. Kerana dia panas, kan? Maka Allah Taala telah memayungi, memberikan tuduhan yang redup sangat kepada Bani Israel dengan Al-Ghamam jadi kita baca saya uh, merujuk kepada uh, apa yang dikaji oleh Dr Salah bahawasanya peristiwa di payung awan ini ia berlaku sebelum mereka masuk bumi Palestin ketika mana mereka berada di uh, di Sinai itu panas ketika itu. Maka Allah Taala teduhkan mereka dengan awan. Kemudian Allah bagi apa lagi? Wa anzalna dan kami telah turunkan alaikum kepada kamu al-manna was-salwa. Al-manna was-salwa. Dan kami turunkan kepada kamu mana wasalwa. Okey, ini satu istilah, eh, mana satu uh, benda lain, Asalwa uh, satu benda yang benda yang lain. Tapi mana wasalwa ni? Sebelum kita bincang spesifik dia apa, kita tengok ayat selepas tu kita akan dapat clue dia mana wasalwa ni apa jadi Allah Taala selepas Allah Taala turunkan mana wasalwa maka Allah kata apa kulu makanlah kalian semua minat thayyibat daripada makanan-makanan yang baik ma razaqnakum yang telah kami kurniakan kepada kamu. Jadi jumpa tak perkataan makan kulu? Makanlah. Kenapa Allah perintah makanlah? Makanan yang thayyib yang baik. Makanan apa tu yang mereka kena makan yang baik tu? penyebutan perintah makan. Kulu ni memang makan lah. Merujuk kepada dapatnya al-manna, dapatnya as-salwa. Ini menunjukkan al-manna salwa adalah sejenis makanan. Dia adalah at-ta'am. Dia adalah daripada jenis at-ta'am makanan. Macam mana kita boleh kata ia adalah makanan? Dia bukan minuman. Kerana Allah kata kulu, makalah. Kalau minum, Allah tak guna kulu. Allah akan guna perkataan lain. Ha, nanti kita akan kita akan sampai kepada bani israel ini haus sangat mereka nak minum nanti kita akan tengok Allah bagi minum apa kepada mereka nanti kita akan sampai dalam nota ni dah ada dah maklumat tu ha, tapi kita kita nak cari jawapan apa tu mana wasalwa kita baca ayat sampai hujung kita jumpa oh dia sebenarnya adalah makanan doh sebab tuan kata makanlah. Okey. Al-tayyibat. Al-tayyibat. Tayyibat ni yang yang baik. Okey, apa makna baik di sini? Tayyibat. Okey. Dalam tafsir Al-Tabari beliau uh, mengemukakan ada dua pandangan di kalangan para ulama dari sudut makna tayyibat dalam konteks ayat ni. Ada sebahagian ulama kata tayyibat tu maknanya makanan yang لذيذ yang lazat sedap disukai ramai. Itu makna pertama yang menyelerakan yang lazat. At-tayyibat makna kedua kata para ulama adalah yang halal. Okey. Daripada dua pandangan ini yang dipilih oleh Al-Imam Al-Tabari adalah yang pertama, iaitu makanan yang merujuk kepada yang lazat, yang menyelerakan. Sebab dalam dalam keadaan nak bagi nikmatkan situasinya di situ. Okay. Tapi isu yang kita belum selesai lagi adalah apa tu almana, apa tu wasanwa? Kita dapat jawapan agak sedikit jawapan clue ni dia adalah makanan. Okey ada banyak pendapat para ulama. Maka saya tak nak bentangkan semua pendapat ulama tentang mana wasalwa tu apa. Kita dapat jawapan dia dia memang di antara jenis makanan. Okey. Kalau kita nak ambillah okey kalau kita nak ambil jugalah a uh, Pentafsiran para ulama tu, kira. Okay, lah. uh, kalau mengikut uh, pandangan uh, Doktor Salah Al Khalidi, dia kata warajihu dan pendapat yang terpilih dia kata al mannani ni adalah makanan yang ia daripada sumber tumbuh-tumbuhan yang manis. Dia makanan daripada sumber tumbuh-tumbuhan yang manis. Sudah pasti pokok tu, tumbuhan tu mestilah tumbuhan padang pasir sebab mereka berada di kawasan Sinai. Kan? Mereka berada di kawasan yang uh, padang pasir. Maknanya mestilah makanan daripada pokok yang boleh tumbuh di padang pasir yang ia manis sebab sebab perkataan tayyibat tadi kita ulang pelazat menyelerakan okey makna salwa merujuk kepada Dr. Salah beliau memilih salwa ini merujuk kepada makna ta'ir adalah sejenis makanan daripada jenis burung dia daripada makanan sejenis burung. Jelas tak, pembuan? Faham kan? Lah? Kita ambil dua lah. Tapi tak boleh dinafikan, dia memang makanan lah. Apa tu mana, apa tu seluar, banyak ulasan. Okay. Okay, ada banyak perbincangan. Lah. Tapi yang dipilih oleh Dr. Salah adalah... Uh, adalah Mana tu daripada sumber pokok-pokok yang hidup di padang pasir rasanya manis eh halwun uh, ah manis lepas tu yang salwa itu adalah burung okey sebelum kita teruskan ada lagi perbahasan dia apa makna okey apa makna wa anzalna apa makna kami turunkan kalau kita baca terjemahan kami turunkan mesti kita faham atas ke bawah kan betul tak kami telah turunkan maknanya mesti kita faham uh, dari langit dari atas ke bawah maknanya Allah Taala yang bawa turun mana wasalwa tu dari langit? Kalau kita faham perkataan kami turunkan. Okay. Kata Dr. Salah. Perkataan turun dekat sini bukan merujuk kepada turun tu. Makanan tu memang turun seketul macam tu dari langit. Ha -ha. Bukan daging burung tu turun seketul dari langit tu. Bukan maksudnya begitu dia kata. Tapi turun dekat sini, maknanya adalah Allah Ta'ala berikan pokok tu keluarlah al-manna tu. Allah mudahkan walaupun di padang pasir tapi boleh ada sumber makanan tu. Ha, namanya manna tu. Lepas tu ada je burung tu yang nak dimakan. Dia panggil seluar. Ha, bukan bermaksud turun tu macam tiap-tiap hari ada hidangan dari langit. Turun, turun, turun. Tak, bukan turun maksudnya turun seperti itu. Turun dekat situ merujuk kepada makna Allah Ta'ala telah permudahkan. Kan, mereka dapat sumber makanan daripada mana dan salwa. Okay, jelas dekat situ. Kenapa Allah nak sebut perkataan tayyibat dekat sini? Makanan yang baik kenapa nak sebut makanan yang baik ha, nak menunjukkan bahawa snya ha, kalau Allah tak kalau Allah tak guna perkataan makanan yang baik kan kenapa perlu letak kalimah baik tu nak menunjukkan bahawa kalau makanan tu Allah yang datangkan Allah yang jadikan dia pasti terbaik. Tambah-tambah lagi nak dikaitkan dengan nikmat yang Allah beri kepada Bani Israel. Nak menunjukkan bahawa Allah Ta'ala beri nikmat khas kepada mereka, ditambah pula makanan tu bukan makanan yang simple-simple, uh, tapi dia adalah koi ribat. Okay, kat situ. Okay, kita teruskan lagi ada panjang lagi cerita ni belum habis lagi kita belum masuk bab dia minum air lagi okey lepas tu Allah Taala kata wama zalamuna, walakin kanu anfusuhum yuzlimu Allah kata dan mereka tidak menzalimi kami tetapi sebenarnya merekalah menzalimi diri mereka sendiri. Faham tak maksud dia? Maksudnya Allah Ta'ala bagi tahu orang-orang Bani Israel ni kalau mereka ingkar pada Allah, kalau mereka buat salah, sebenarnya Allah Ta'ala tak terkesan apa-apa pun. Kan. Allah Ta'ala Allah Ta'ala tidak di, kita kita bukan makna yang ya Allah. Allah tak terkesan pun. Kan? Tetapi yang terkesan impak buruk dia adalah pada diri mereka sendiri. Inilah yang Allah nak sebutkan pada ayat nombor 57. Okey. Wallahu Ta'ala alam itulah yang sekadar maklumat yang di ketahui pada ayat nombor 57. Okey, jadi kita dah habis carta chart, uh, alih carta ahli yang ni lah. Ha, so kita dah habis yang ni eh. Okey, jadi kita nak tengok pula selepas tu. Apa lagi yang berlaku kepada Bani Israel setelah dia dapat mana dengan salwa. Okey, kita lanjutkan dengan yang berikutnya lihat di dalam kotak yang berwarna merah yang saya letakkan di dalam maklumat ini. Kita tengok dekat situ. Okay, sekarang kita nak bincangkan pula tentang air. Selepas Allah beri mereka teduhan kan daripada awan yang memayungi mereka mereka dapat makanan yang lazat yang menyelerakan yang baik iaitu al -mana. dan mereka juga dapat as-salwa maka Allah menyebutkan mereka sebenarnya Allah beri mereka sumber 12 mata air yang 12 mata air ini dia terkeluar daripada batu air yang keluar daripada batu ha bayangkan air keluar daripada batu yang air keluar daripada batu itu adalah hasil setelah nabi musa Menggunakan tongkatnya ketuk batu itu terpancutlah, terpancarlah dua belas mata air. Dalam masa yang sama, setelah Allah berikan dua belas mata air tersebut, Allah Taala berpesan dengan beberapa pesanan kepada Bani Israel. Kenapa dua belas mata air? Kenapa tak tiga belas? Kenapa tak sepuluh? Kenapa Allah sebut dua belas? Kita rujuk ayat enam puluh dalam surah al baqarah cuma saya minta tuan-tuan tambah satu lagi maklumat dekat sini tuan-tuan tulis surah yang ketujuh iaitu Al-A'raf ayat 160. Ha, kita perlukan juga ayat 160 surah Al-A'raf untuk mendapat jawapan 12 mata air. Nanti kita akan uh, melihat ayat 160 surah Al-A'raf. Ada beberapa ciri yang ada apa-apa maklumat yang tak ada dekat surah Al-Baqarah ayat 260. Okay. Dah catat? Kita terus pergi melihat kedua-dua ayat ni. Ayat 60 dan ayat 160 surah Al-A'raf dengan surah Al-Baqarah. Jadi kalau kita nampak sambungan cerita dia kan, flow dia, lepas mereka dapat makanan yang istimewa, maka mereka juga memerlukan air. Tengok Allah bagi nikmat kepada Bani Israel. Bukan satu saluran air, tapi Allah bagi dua belas mata air. Okay, kita tengok surah yang ke... kita tengok surah... Dua-dua surah Al-Araf dengan Al-Baqarah. Okay. Saya paparkan sekarang Surah Al-Baqarah ayat nombor 60. Jumpa kan? Okay. Kalau kita rujuk dalam Surah Al-Baqarah ayat nombor 60, kalau kita nak cari nombor 12, 12 kita akan jumpa pada perkataan inilah. Ithna ashrata. Ithna ashrata. 12. 12 apa? Aina. Mata air. Ha, Di sini kita jumpa perkataan 12 mata air. Ithna ashrata aina. Okay. Ini surah Al-Baqarah ayat nombor 60. Okay. Cuba perhatikan ayat 160 surah Al-A'raf. Ada tak 12 mata air. Kita jumpa dekat bawah tu if nat ta asrata Ah 12 mata air. Jelas. Cuba kan? Tapi kita jumpa perkataan 12 yang lain. iaitu if <Sing> ashrota. Ithnatai ashrota dua belas. Tapi dua belas apa? Asbato. Dua belas suku. Dua belas suku tak ada dekat surah Al-Baqarah. Tetapi ada dekat surah Al-A'raf. Kita nak cari jawapan ni. Kenapa perlu ada 12 mata air? Kerana Bani Israel dia ada 12 suku, 12 puak yang ada di kalangan Bani Israel. Kita akan cerita kenapa 12 suku. 12 suku tu maknanya 12 puak lah, 12 grup. Bani Israel tu mereka ada 12 grup. Okey. Kita akan terangkan sekejap nanti kita akan terangkan sekejap lagi. Okey. Kenapa perlu 12 suku? Ha, kita akan terangkan. Sebelum tu cuba kita tengok cara air itu keluar. Cara air yang keluar daripada batu tu. Okey, macam ni dia keluar tu, Okay. Kalau kita rujuk surah Al-Baqarah, kita akan jumpa perkataan ni. Ha, bulatkan perkataan fanfajarat. Fanfajarat. Fanfajarat maknanya terpancut. Keluar air dengan banyaklah. Fanfajarat. Okay. Ingat kalimah ni. Fanfajarat. Dia panggil Al-Infijar. Tapi ketika kita baca suratul Al-A'raf, Allah guna perkataan lain tau. Allah guna perkataan Fambajasat. Fambajasat. Terjemahannya apa? Terjemahannya terpancar. Ha. Dalam bahasa Melayu, mungkin kita tengok sama je fam bajafat sama dengan sama dengan Fan fajarat macam sama kan tapi sebenarnya tak sama fan fajarat cara mata air keluar tu berbeza dengan fam bajasan apa perbezaan dia perbezaan dia sebenarnya ada dalam ayat tu juga ha ni saya nak saya nak kita saya nak selit-selitkan jugaklah dengan melihat kehalusan pergunaan kalimah. kita dah beberapa siri, saya tak sentuh maklumat tu. tapi malam ni saya nak sentuh lah. Tapi nak ulas mungkin tak sempat juga. Nak ulas sampai habis. Tapi kita buka dulu, kepada kita mulakan dulu dengan bertanya soalan. Nak mencari jawapan. Okay. Ada beza kalau kita kalau kita buat perbandingan kan nampak macam motif dia sama sampai lah. sampailah masuk dia 12 mata air tu pasal air nak diminum tu tapi kalau kita perhalusi kita akan dapati macam sebenarnya ada beza air yang keluar dari batu dalam surah al-a'raf dia tak sama cara air keluar dekat surah Al-Baqarah ayat no. 60. Maklumat ni nak tahu beza cara keluar tu Memang kalau baca terjemahan Memang tak jumpa Memang tak jumpa Macam mana kita nak jumpa dia ha, Itu yang kena memang kena tak ada bola okay. Begini Sebelum kita masuk Kita pergi dulu kepada ayat ni kita baca terjemahan dulu. Lepas tu kita terus kepada melihat kehalusan dia. Okey, saya harap tuan-tuan dan boleh ikuti perbincangan pada malam ini. Okey. Kita baca dulu surah Al-Baqarah. Ayat 60. Wa iz istasqa Musa liqaumihi dan ketika Musa memohon Supaya diberikan air untuk kaumnya Okey, perhatikan baik-baik Surah Al-Baqarah Adalah kisah Ataupun situasi Nabi Musa yang minta pada Allah Supaya kaum dia dapat air Tengok ya tengok dia punya ayat dia. Okay, faham? kena pam kena jadi perbezaan dengan al-Araf. Musa dia minta air kepada Allah untuk kaum dia. nampak tak? jelas kan? Okey. Kalau kita baca surah al-Araf pula ayat 160 kita ambil daripada sinilah ayat-ayat yang wa alhayna ila musa izistas qawmu Allah kata kami telah mewahyukan kepada Musa ketika kaumnya meminta air kepadanya okey nampak tak ayat ni Di sini dalam surah al-a'raf Allah bagi tahu situasi kaum dia yang minta air kepada Musa. Kaum Musa minta air kepada Musa. Okey. Tapi dalam surah Al-Baqarah Nabi Musa dia minta air kepada Allah untuk kaum dia. Ada beza tak? Ada beza tak situasi dia? ada ada ustaz ada beza kan okey hmm. kenapa saya nak sebut perbezaan ni kerana ada sesuatu yang menarik yang kita akan belajarilah okey dalam surah al-a'raf Allah bagi tahu Musa dia telah minta kepada Allah supaya Allah beri air untuk kaum dia minum lalu Allah Taala pun perintahlah kepada Musa Fakunna dhurib bi'afa kal hajar. Pukul hajar ni batu itu dengan tongkatmu. Bi'afa ka. Dengan tongkatmu. Okey. Persoalan dia, tongkat yang digunakan untuk memecahkan batu, untuk nak pukul batu tu, tongkat yang mana? Adakah dia tongkat yang sama digunakan untuk memukul laut merah tu ataupun tongkat yang berbeza ketika memukul batu itu Jawapannya adalah kalau ikut ulasan tongkat yang sama ah tongkat yang sama yang bertukar menjadi ular tongkat yang samalah yang digunakan untuk membelah laut. Tongkat yang samalah digunakan untuk memukul batu. Selepas batu tu dia dipukul Allah mengatakan fajjarat. Lalu terpancutlah minhu daripada batu itu ithnata ashrata aina 12 mata air okey 12 mata air lepas tu Allah bagi tahu qad alima kullu unathi mashrabahum sesungguhnya setiap unasin satu puak eh setiap satu puak dalam Bani Israel tu, dia tahu tempat minum masing-masing. Okey, maknanya Allah bagi tahu. Apabila Nabi Musa pukul batu tu dengan tongkat dia, maka terpancutlah ter, ter, terpancutlah 12 sumber mata air. Keluar 12 ah, ha, sumber mata air. Lepas tu Allah bagi tahu setiap satu puak yang ada dalam Bani Israel ni, mereka ambil bahagian dia. Uh, kalau ada 12 mata air tu, maknanya ada berapa puak. Kalau kita baca surah Al-Baqarah ayat 60, kita, tak, kita susah nak cari jawapan lah. Sebab Allah tak sebut berapa puak, cuma Allah kata setiap puak, dia dapat bahagian dia. Jadi tak perlu nak berebut-rebut. Kerana ada dua belas sumber mata air. Tapi puak tu berapa? Ha, jadi kita bergantung kepada surah lain. Jadi kita bacalah surah Al-A'raf. Ketika kita baca surah Al-A'raf, kita jumpa maklumat puak tu berapa. Allah kata, وَقَطَّعْنَا وَقَطَّعْنَا Tangah musnati ashara asbaqan umma dan kami membahagikan mereka. Ha, mereka tu siapa? Bani Israel tu menjadi dua belas suku yang besar jumlahnya. Ha, dia ada dua belas grup lah, ada dua belas suku. Ni suku apa? Suku apa? Suku apa? Ada dua belas suku. Setiap satu suku tu dia ada dia punya uh, apa dia adalah suku-suku tu ada jumlah yang ramai. Suku pertama ada berapa orang, suku kedua ada berapa sampai ada nombor 12. Ah ha, dapat tak maklumat tu 12 suku tu. Okey. Apabila kita kita gabungkan ayat dalam surah Al-A'raf ini dengan surah Al-Baqarah tadi kita dapat jawapan rupa-rupanya setiap setiap satu puak ni kullu ni maknanya setiap 12 suku tadi tu. Ah ha, maksudnya suku yang pertama dia dapat air mata air yang pertama. Kan ada 12 mata air kan. Ha. kalau ada 12 puak 12 suku tadi Masing-masing ah, tak perlulah berebut sebab dah ada 12 sumber mata air untuk 12 puak yang Allah jadikan kepada Bani Israel. Okey, jelas kat situ. Pasti kita akan bertanya, kenapa jadi 12 puak? Dari mana mereka ni datang? Lepas tu, kenapa 12 puak tu perlu di perlu dibuatkan puak-puak pula. Kan tak bagus kalau buat banyak sangat puak-puak ni. Ya. Macam ni kita nak jawab? Kita baca kita baca Quran, kita tadabur, kita tahu kisah, kita kena berfikir seperti itu. Bukan kita nak petikan kerana Allah, tuan jangan salah faham. Tapi kita akan berfikir, otak kita selalu berjalan. Waktu orang yang selalu tadabur Quran, dia memang dia akan guna berfikir. Kenapa pula dua belah puak ni? Lepas tu kenapa pula perlu bawa puak, puak Kan Nabi dia satu, Musa, kan ada Harun. Okay. Jawapan dia adalah, kita kena cari dulu, kenapa 12 suku Kenapa ada asbat? Okey, Tuan-tuan kena ingat begini saja. Dalam Quran, perkataan asbat, kalau tuan-tuan jumpa perkataan asbat, okay, perkataan asbat, dia tidak lain dan tidak bukan semua merujuk kepada Bani Israel. Ambil ke Dia akan merujuk kepada Bani Israel. Okey. Jelas eh? Okey. Jadi 12 suku ni daripada Bani Israel no, mereka ni siapa? Kenapa jadi 12 suku? Okey, begini. Tengok nota ini. Saya tak tahu, tuan, tuan ada tak dalam nota yang saya bagi maklumat ni? Ke saya tertinggal? Okey, begini. 12 puak tu sebenarnya adalah mengikuti silsilah keturunan 12 anak Nabi Allah Ya'qub alaihi salam. 12 puak Bani Israel yang mendapat setiap satu puak satu mata air tadi tu. Kenapa 12? Kerana mereka ini sebenarnya adalah puak suku yang berasal daripada keturunan anak-anak Nabi Yaqub. Anak Nabi Yaqub ya ada berapa orang? Dalam Quran surah Yusuf terang-terang sebut ada 12 orang termasuk Yusuf lah. Okey, termasuk Yusuf dan sebelah adik-adik dia yang lain 12. Sebab tu 12. Kalau orang tanya lagi, apa pula dikaitkan dengan Nabi Yusuf dengan Nabi Yaakob, 12 anak dia jadi 12 asbat? Tadi kita dah katakan, perkataan asbat di dalam Quran tidak lain dan tidak bukan. Dia memang dikaitkan dengan Qabilah Bani Israel. Sebenar-benarnya kita pun sudah mengetahui Bani Israel Bash yang pertama. Maksudnya, Bani Israel yang pertama sekali wujud di muka bumi ini adalah keluarga Ya'qub. Kenapa dengan keluarga Ya'qub? Kerana Nabi Ya'qub itu sendiri, dia mempunyai gelaran Israel. Nabi Yaqub ni dia dipanggil disebut di dalam Quran sebagai Isra'il. Jadi 12 anak dia tu digelar dengan Bani Israel. Okay, kita tunjukkan bukti. Di dalam Al-Quran, di mana ayat yang kata Yaqub ni, Nabi Yaqub, Allah panggil dia Israel. Okay. Pertama, tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Ali Imran. Al Buka muka surat nombor 62 di dalam Al-Quran. Cari ayat nombor 93. Ya, 93. Dalam surah Ali Imran. Al Sekejap, ya surah Ali Imran. Okey. Kalau kita baca pada surah Ali Imran ni ayat 23 kita akan jumpa perkataan Israil. Nampak tak dekat sini? Allah kata apa? Tengok ya. Dan kita jumpa perkataan Bani Israel. Kullu ta'amikanah إلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسي. Kita jumpa macam dua. Eh ada Israel lah dekat sini. Eh ada bani Israel lah dekat sini. Uh, jadi para ulama tafsir kata Israel dekat sini adalah Yaqub alaihi salam. Yaqub. Jadi gelaran Bani Israel ini uh, generasi pertama 12 anak dia itulah Bani Israel. Israel itu siapa? Yaqub. Okey, sekali lagi kita tengok ayat lain. Tengok ayat lain. Tengok dalam surah Maryam. Ayat nombor 58. 309. Kita tengok juga. Buku surat 309 ayat nombor 58. Kita jumpa perkataan Israel. Jumpa perkataan Israel. Jadi Israel di sini merujuk kepada Nabi Allah Ya'qub alaihi salatu wassalam. Jadi 12 anak dia tu dia dipanggil Bani Israel. Daripada 12 anak ni lah keluarlah keturunan zuriat Nabi Allah Yusuf satu suku, satu puak. Zuriat Bunyamin, satu puak. Ah ha, contoh. Ha, Zuriat sepuluh lagi, kita tak tahulah nama dia dan sebagainya. Lah. Okay, Kalau kita ambil nama dia contoh, okay, Yahuza, contoh dia namanya. Contoh, ha, contoh. Okay, Yahuza dengan Zuriat dia, itu yang jadi dua belas. Okay, jelas. Daripada 12 puak itu Allah jadikan air itu terkeluar sebanyak 12 mata air. Setiap satu puak dia ada bahagian dia. Ya Allah punya nikmat Allah bagi. Allah boleh bagi keluar satu sumber je mata air, kongsilah 12 puak tu, 12 suku Bani Israel tu tapi Allah Ta'ala ni nak tunjukkan betapa banyaknya kuniaan Allah sampai Allah bagi. Okay, satu puak, satu mata air. Satu puak, satu mata air. Jelas kat situ. Okay, lepas tu, kalau kita baca dekat sini, lepas Allah Ta'ala minta Nabi Musa tu dah keluar 12 mata air tadi, setiap 12 puak tadi ambil bahagian-bahagian dia, Allah pesan ini pesanan Allah. Kulu makanlah washrabu minumlah. Ha, kenapa dekat ayat ni dia ada perkataan minumlah? Ha. kenapa dekat ayat mana wasalwa tadi tak ada perkataan minumlah? Kenapa dekat ayat 12 mata air ini Allah sebut perkataan washrabu minumlah kalian semua. Tak ada pada manna wasanwa hanya sebut makan menunjukkan bahawa manna wasanwa dia memang untuk makanan. Tetapi pada 12 mata air ini memang dia khusus untuk minum minuman. Tapi Allah Taala kata makanlah Minumlah daripada rezeki Allah. Lepas tu Allah pesan. Dah dapat rezeki dari Allah. Seperti dua belas mata air. Dapat manna. Dapat salwa. Jangan gunakan untuk apa. Wala ta'thaw ta fil ardi mufsidin. Janganlah kamu bermaharaja lela. Ta'thaw ta ni tuan-tuan ya. Perkataan ta'thaw ta ni dia lebih lagi daripada sombong. Dia macam melampaui batas dah. Ha, melakukan kerosakan di muka bumi. Jadi Allah kata dah dapat rezeki tu daripada sumber minuman, dapat pula satu kuat, satu sumber mata air, dapat mana, dapat salwa, jangan buat kerosakan. Anaya orang, zalim orang. Ha, hidup di muka bumi. Kita baca surah Al-A'raf. Allah Taala kata lepas Allah Allah selepas Allah bagi tahu kami telah wahyukan kepada Musa ketika kaum dia minta air kepada dia, Allah kata apa? Fa Allah kata al Allah kata pukullah batu itu dengan tongkatmu. tu Allah kata fam bajasat min mutnatashrata 'aina maka terpancarlah dengannya daripada batu itu 12 mata air. Qad alima kullu unathin mashrabahum setiap golongan mengetahui tempat minum masing-masing. Okey, sebelum kita tamatkan. Kita dapatkan maklumat ni tengok dekat catat Ali. Betul tak? So kita sampai sini kan? Ha ni, kita dah sampai dekat sini. Apa pesanan Allah kepada Bani Israel apa? Makanlah, minumlah, Lepas tu jangan buat apa? Jangan buat kerosakan melampaui batas hidup di muka bumi. Okey, kita tengok perbezaan yang kita tanya tadi mula-mula tadi. Okey, sebenarnya ya perkataan fan fajarat ada beza dengan ni. Ada beza dengan fam bajasat. Kat mana beza dia? Fan fajasat ni sebenarnya ini adalah permulaan air yang keluar. Kalau kita gabung dua surah tu, fan fajasat dia merujuk air tu keluar belum lagi kuat. Dia dah keluar air, tapi air tu sebenarnya dia belum lagi kuat. Macam mana kalau ketuk batu tu? Maknanya dah ada saluran dekat batu tu Saluran tu kecil je ha, Itulah fan bajasat air tu dia nak keluar Daripada batu-batu yang seperti ada ha, Kalau kita ketuk batu kan Mungkin batu tu macam pecah sikit Baru nampak air tu macam baru mengalir je ha. Tapi kalau Tapi kalau yang surah Al-Baqarah -Al Fan fajarat dekat sini dia merujuk kepada air tu dah keluar memancut-manculah. Ha. Sebenarnya Fun Fajarat airnya lebih banyak daripada Fun Fajsat. Maksudnya Fun Bajasat tadi Fun Bajasat pula. Tengok ayat dia. Okey, Fun Bajasat ni maknanya adalah langkah pertama air itu keluar. Ha, itu dia tulis itu. Fan panjasat adalah langkah pertama air itu dia mula keluar. Tapi apabila air itu dah banyak keluar, dia masuk kepada fan fajaran. Itu dari sudut perbezaan cara air keluar. Lepas tu kalau orang tanya pula, kenapa perlu nak bezakan cara air itu keluar? rahsia dia yang lain cuba tengok dekat sini surah al-a'raf turun waktu bila surah al-a'raf surah al-a'raf surah makiyah ke madaniyah al-a'raf ha, cepat kekongsikan sebelum kita tamatkan al-a'raf Surah Al-A'raf, surah turun sebelum hijrah ke selepas hijrah? Ha? Ada jawapan tak? Siapa boleh kongsikan? Ha. Surah Al-A'raf eh, Sebenarnya adalah surah turun sebelum hijrah Surah Makiyah Tapi kalau surah Al-Baqarah surah turun selepas hijrah. Nampak tak perbezaan dia? Surah yang mula-mula, surah yang turun sebelum hijrah, tak sama macam surah yang turun selepas hijrah. Ha, nampak tak? Jadi apabila tak sama, cara air keluar tu pun tak sama. Cara air keluar dekat surah Al-A'raf -Al dia hanya keluar sedikit saja daripada lubang-lubang yang kecil-kecil je. Macam mana kita tahu? Sebab dekat perkataan fan bajasat tadi. Tapi ketika surah Al-Baqarah al yang turun selepas hijrah kan langkah kedua ayat itu turun, ayat itu keluar secara memancut-mancut. Ha itu memang kita dapati memang oh macam tu ya dia. Sebenarnya memang Allah Ta'ala susun tu dah. Dia ada sebab dia. Yang kedua, tengok kat sini. Yang saya sebut mula-mula tadi. Ingat ya? Okey. Dekat surah Al-A'raf, air tu daripada pihak siapa ke pihak siapa. Kalau surah Al-A'raf, air itu datang dari pihak siapa? Air itu adalah cerita kaum Musa minta air kepada Musa. Tapi kalau surah Al-Baqarah tadi, air itu Musa minta pada siapa? Musa minta pada Allah. Kan beda? Kalau cerita kaum Musa minta pada Musa air, Allah gunakan ayat air itu keluar adalah Sikit je dia keluar daripada lubang-lubang celah-celah batu tu. Tapi ketika ayat yang Allah kata, Allah Nabi Musa minta pada Allah Allah menggunakan cara air keluar itu adalah fan Maklumat ni kita memang tak akan dapat kalau kita hanya baca terjemahan. Kita hanya akan dapat ada perbezaan dia apabila kita tadabbur patu menggunakan konsep meneliti kehalusan sebab kita tengok macam sama kan maklumat dia kan al-baqarah ayat 60 pasal 12 mata air juga kenapa dia ulang balik dalam surah dalam surah al-a'raf kita nampak macam sama tapi sebenarnya apa sebenarnya tidak tidak sama itulah sedikit maklumat yang boleh saya kongsikan ada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau ditanya antara air cara air tu keluar 12 mata air tadi mana yang lebih kuat pada surah al-baqarah. Ha, pada surah al-a'raf cara air keluar tu tidaklah sekuat pada surah al-baqarah. Kenapa? Kita dah sebut tadi dua alasan. Dari sudut penurunan surah itu yang mana dulu dan juga dari sudut situasi minta air, minta air dari siapa eh, minta air daripada siapa kepada siapa Okey, Wallahu ta'ala alam. Itu saja yang kita dapat kongsi pada malam ni. Aa, sebenarnya ada sikit lagi sambungan. Kita nak kita tak habis lagi yang ni. Aa, dekat sini kita tak habis lagi yang ni ha, ni. Tapi tak sempat malam ni, waktu pun dah agak lewat. Ha, kita sebenarnya kita nak sambung satu lagi cerita dia. Selepas Bani Israel dapat 12 mata air, mereka minta pula makanan-makanan yang lain. Mereka dah bosan dah makan apa? Ha. Mereka dah bosan asyik dapat makan mana salwa je mana salwa je tentang tengok perangai perangai nenek moyang Bani Israel kan Allah Taala turunkan ayat ni pada nabi nak bagi tahu dekat orang-orang Yahudi korang jangan belagak sangatlah Korang ingat korang bagus korang nak tahu tak korang punya keturunan ni macam mana macam mana latar belakang mereka apa perangai mereka ha, kalau kita tengok dekat sini kan mereka ni sebenarnya macam ialah kan sikap yang masya-Allah terlalu banyak kerina sehingga kan Allah bagi mana dan salwa tak cukup tu nak minta lagi makanan lain. Apa yang makanan mereka nak minta tu? Yang ni kita kena sambung minggu depan siri 33 dan kita memang tak boleh cuti dah. Setiap Sabtu memang kena buat kelas sebab kita sasarkan sebelum masuknya malam Ramadan kita akan tamatkan kisah kronologi Nabi Allah Musa. Sebab dalam saya punya jadual yang saya buat kalau sebelum sampai Ramadan kita akan sampai Uh, kepada Empat puluh dua siri Empat puluh dua siri Malam ni adalah siri yang ke 32 puluh dua InsyaAllah Kita cuba ambil lagi sepuluh minggu Sepuluh siri Sebelum kita masuk Ramadan Kandang Ramadan Sebelum Ramadan Memang kita akan habiskan kisah Nabi Musa ni sebab Selepas syawal, kita nak masuk kisah lain pula. Nah, ha, tapi kalau tak sempat juga, tak apa. Kita sambung nanti selepas Ramadan. Ha, jadi untuk minggu depan, kita akan mulakan dengan kronologinya Bani Israel meminta daripada Allah pelbagai jenis makanan yang lain. Yang mereka minta ni sebenarnya tidaklah seribat. Mana wasalwa. Ha, tapi mereka bosan dengan makanan tu. Mana wasalwa. Sedangkan itu adalah makanan terbaik yang Allah beri kepada mereka. Kita akan bincangkan pada minggu hadapan. Baik, ada apa-apa pertanyaan? Ada apa-apa nak dikongsikan? Silakan kita sama-sama dapat ilmu. Boleh ikuti tak dengan dengan baik dari sudut suara, penjelasan, nota dan sebagainya. Okey. Ada apa-apa nak dikongsikan silakan? Ada apa-apa pertanyaan? Okey. Kalau tiada, kita jumpa insya-Allah pada minggu hadapan siri yang ke-33. Ah semoga Allah dapat menemukan kita pada siri-siri yang akan datang. Semoga Allah sentiasa merahmati kita, memberkati kehidupan kita dunia dan akhirat. Semoga Allah lindung kita daripada perkara-perkara yang membahayakan diri kita dan semoga Allah sentiasa memberikan kita petunjuk dan juga bimbingan agar kita sentiasa dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kita tutup majlis ilmu kita pada malam ini dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa billah التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله